kecil adalah sering dianggap sebagai satu perkara yang biasa. Akan tetapi, satu keputusan kecil boleh membawa kepada padah yang sangat besar. Alamak, ada roblok kat depan, Shoyu. Haha, Bella. Dah lah laju main phone pula tu. Assalamualaikum Cik, sila tunjukkan IC dan lesen. Sekejap ya, Cik. Laju betul awak bawa tadi ya Cik. Maaf, Cik. Saya tak perasan. Tak perasan ke main phone? Awak tahu tak, kesalahan awak buat tadi dapat membahayakan orang awam. Saya saman awak. Janganlah, Encik. Saya tahu cara lain untuk selesaikan daripada saman. Kejap. Cik, apa ni? Ni duit kopi. Saya bagi kat Encik. Encik janganlah saman saya. Bella, jangan macam ni. Ish, aku tak nak kena saman. Awak tahu tak benda ni salah? Saya faham, Cik. Saya akui kesalahan saya. Inilah yang dipanggil sebagai rasuah kecil, iaitu duit kopi yang sering dinormalisasikan oleh rakyat kita. Akui kesalahan lebih baik daripada beli jalan keluar. Undang-undang bukan untuk dijual. Integriti tanggungjawab semua. Jangan biasakan rasuah. Integriti bermula dari diri. Salah tetap salah. Tolak rasuah walau kecil. Rasuah kecil, padah besar. Katakan tidak pada rasuah.